Salam sejahtera kepada Encik Muhammad Hazali bin Muhammad. Nama saya Emil Dajo. Pada hari ini kami ingin menerangkan poster kami yang bertajuk Cabaran Teknologi Terhadap Nilai-nilai Peradaban Yang ke-21. Tamadun Asia ni telah lama dikenali dengan nilai-nilai kolektif seperti hormat kepada orang tua, perpaduan keluarga, kerja keras dan kehidupan berasaskan komuniti. Namun begitu, era moden abad ke-21 ini telah memperkenalkan pelbagai transformasi yang berpotensi menjejaskan nilai-nilai tersebut. Perubahan ini berlaku dalam konteks globalisasi yang semakin mengukuhkan hubungan antara negara dan mempercepatkan aliran teknologi serta maklumat. Artikel ini mengupaskan bagaimana cabaran abad ke-21 boleh mengancam nilai tamadun tradisional di Asia dan bagaimana masyarakat boleh mengadaptasi perubahan tanpa kehilangan jati diri dan budaya. Terima kasih Emida. Uh, selamat sejahtera Encik Muhammad Hazri. Nama saya Dan Zihang daripada kumpulan 10. Saya akan membentangkan objektif dalam kajian cabaran teknologi digital terhadap nilai-nilai peradaban akta ke-21. Kajian ini untuk mengenakan peningkatan teknologi digital terhadap abad ke-21. Evolusi tiba di era peradaban globalisasi, suatu keadaan dan suatu alat yang menarik minat semua, malam penggunanya semakin meningkat merentas semua umur dan lapisan masyarakat. Berbagai bentuk media sosial dalam jaringan yang meluas dan menyediakan pilihan kepada pengguna, membolehkan masyarakat semakin tertentah dan mahir dengan aplikasi-aplikasi seperti uh, telegram, whatsapp Instagram dan lain-lainnya. Oleh itu, rancangan ini untuk menjejaskan cabaran teknologi digital terhadap antara semua aspek-aspek dan untuk mengenal pasti kesan-kesan diharapi oleh globalisasi ini. Metodologi gajan ini uh, populasi yang terlibat dalam golongan profesional, pendidikan pelajar, universiti pengguna aktif social media rakan dan keluarga antara bilangan sampel purata daripada 10 orang hingga 15 orang data kami berkumpul secara kedua belah pihak dan sehala. yang pertama mengadakan temu bual secara langsung dengan berbagai lapisan. Kumpulan fokus di kalangan generasi muda, pekerja, profesional dan golongan pengguna sosial media. Yang kedua, melalui sosial sedikit terhadap corak penggunaan teknologi digital. Cara yang sehala, kami menggaji seperti artikel jurnal, buku dan laporan yang membincangkan Perubahan sosial, budaya, etika dan ekonomi. Cara ini fokus kepada perubahan dalam interaksi sosial, pendidikan, budaya tempatan serta etika dan moral. Cara analisis data yang dapat kami menggunakan statistik ekskriptifi uh, untuk mengenalpasti trend dan korelasi antara pengguna teknologi dan perubahan nilai. Selepas hasil alas, uh, analisis ini, keputusan pendekatan case tentang organisasi atau komuniti yang telah berjaya atau gagal menyesuaikan diri dalam um, dengan perubahan digital dan menilai uh, tahap penerimaan penggunaan dan pandangan individu dan memberikan pengaruh kepada struktur sosial dan budaya. Pendapatan yang kedua ialah membandingkan kesan penggunaan teknologi digital di negara maju dengan negara membangun atau antara budaya barat dan timur untuk melihat apakah Uh, terdapat uh, perbezaan dalam cara teknologi yang diterima. Yang ketiga, uh, terhadap globalisasi ialah bagaimanakah teknologi digital mengubah nilai-nilai tempatan dan tradisional uh, serta menyebabkan pertembungan budaya. Yang seterusnya, Emita akan sembungkan Pembincangan, uh, pembincangan tentang hasil-hasil yang terdapat daripada analisis tadi. Terima kasih. Cabaran dan Implikasi Teknologi dan Revolusi Digital Teknologi digital berkembang dengan sangat pesat terutama dalam bidang otomasi, kecerdasan buatan AI, Internet of Things, IoT dan sistem pintar. Perubahan ini telah membuat revolusi besar dalam hampir semua aspek kehidupan daripada cara bekerja, berkomunikasi, belajar hingga kepada cara kita berfikir dan membuat keputusan. Walaupun revolusi ini membawa banyak manfaat, ia juga mengundang pelbagai cabaran besar, khususnya terhadap budaya kerja dan struktur sosial masyarakat Asia yang selama ini berakar pada nilai tradisional, kekeluargaan dan kerjasama komuniti. Kemunculan teknologi otomasi dan robotik menyebabkan banyak pekerjaan manual semakin tidak diperlukan. Contohnya, mesin pintar boleh menggantikan kerja kilang, pembersihan dan logistik. Ini menyebabkan kemahiran tradisional seperti pertukangan, menjahit atau kerja tangan menjadi kurang relevan di pasaran kerja moden. Di samping itu, nilai-nilai kerja secara fizikal yang selama ini dipandang tinggi dalam budaya Asia juga semakin terhakis kerana teknologi menekankan kecekapan dan otomasi berbandingkan usaha manusia. Dari segi perubahan sosial dan budaya, dalam era globalisasi yang serba canggih ini, media sosial dan budaya digital memainkan peranan yang besar dalam membentuk cara pemikiran serta tingkah laku masyarakat, khususnya generasi muda. Fenomena ini membawa pelbagai kesan kepada struktur sosial dan budaya tempatan. Walau bagaimanapun, kehadiran teknologi digital banyak memudahkan komunikasi dan akses maklumat. Ia juga mencabar kelestarian budaya warisan serta nilai-nilai masyarakat yang telah lama diamalkan. Salah satu implikasi utama ialah kehilangan identiti budaya tempatan akibat daripada asimilasi budaya asing yang berlaku secara tidak sedar melalui sosial media sosial. Kandungan dari luar negara seperti muzik, fesyen, bahasa dan gaya hidup diserap tanpa penapisan sekaligus menghakis penghargaan terhadap budaya sendiri. Hak asasi manusia dalam era digital. Era digital yang semakin berkembang pesat memberikan kesan yang mendalam kepada kehidupan seharian masyarakat. Teknologi kini menjadi sebahagian penting dalam kehidupan kita. Menghubungkan individu di seluruh dunia, menyediakan maklumat yang luas serta memper mempermudahkan pelbagai aspek kehidupan. Namun dengan kemajuan ini timbul pelbagai isu yang menyentuh hak asasi manusia, khususnya berkaitan dengan privasi, kebebasan bersuara dan keselamatan digital. Dalam konteks ini, pemerhatian dan pengumpulan data oleh kerajaan dan syarikat korporat dapat mencabuli hak individu dan mencetuskan persoalan tentang perlindungan hak asasi dalam dunia maya. Dapatan kajian dan perbincangan nilai tradisional di Asia merupakan tiang kepada kestabilan sosial dan perpaduan nasional. Walau bagaimanapun, perubahan tidak dapat dielakkan oleh itu cabaran sebenar bukanlah untuk menolak kemajuan tetapi untuk menyesuaikannya dengan nilai-nilai yang wujud. Pendidikan nilai pengubalan dasar digital yang inklusif dan penglibatan masyarakat dalam pembentukan dasar merupakan langkah-langkah penting ke arah pemulihan budaya dan identiti bangsa. Penggunaan meluas alat pengumpulan data, teknologi pengawasan dan platform media sosial bermakna Data peribadi individu sentiasa dipantau, dijejaki dan kadang-kadang dieksploitasi tanpa persetujuan atau kesedaran penuh mereka. Peningkatan komodifikasi data oleh syarikat dan kerajaan boleh melanggar kebebasan individu, mengancam privasi dan otonomi peribadi. Kerajaan dan badan antarabangsa harus melaksanakan dan menguatkuasakan undang-undang privasi yang lebih ketat untuk melindungi data peribadi individu. Syarikat teknologi juga harus bekerjasama dengan kerjaan agar diberi mandat untuk memberi pengguna lebih kawalan ke atas data mereka termasuk keupayaan untuk menarik diri daripada pengumpulan data dan meminta pemandaman maklumat peribadi Secara kesimpulannya update ke-21 ini membawa bersamanya perubahan yang tidak dapat dielakkan namun dalam mengejar kemajuan masyarakat Asia tidak perlu mengorbankan nilai-nilai tamadun yang telah membentuk jati diri mereka. Adaptasi bijak terhadap teknologi dan globalisasi harus disertai dengan usaha berterusan untuk memelihara, memperbarui dan memperkukuhkan nilai tradisional agar ia kekal relevan untuk generasi akan datang. Kemudaratan kebergantungan yang berlebihan terhadap digital teknologi akan menjadi detik-detik menyedihkan bila mana seluruh negara dan rakyat berizuka melalui fasa keruntuhan alat dan peradaban. Dalam arus globalisasi ini, ternyata generasi muda puluh dipandu arah dan dipimpin mencapai hidup yang sejahtera dan mulia. Kesesuaian adab dan etika itu terbentuk permulanya seawal dari pembimbingan ibu dan bapa dalam keluarga. Kawalan dalam penggunaan digital tidak seharusnya dilepaskan begitu sahaja kerana anak-anak adalah pemahati yang aktif namun mereka juga adalah penilai yang pasif. Maka kerana itu, didikan yang berkimat dan berkhidmat sangat-sangat ditekankan dalam mengandali fenomena arus teknologi moden dalam karangan masyarakat. Sekian dan terima kasih.